Apa kabar? Apa kabar? Memang Anda luar biasa. Satu tepukan yang gemuruh. Sebelum saya memulakan perkongsian ini, ingin saya ambil kesempatan ini untuk mengucapkan, saya rasa belum lagi lewat kan, kepada musliman dan muslimin, selamat menyambut bulan puasa. Okey, satu tepukan. Mau ambil saya punya senjata dulu. Okey, nama saya Lim Swee Lee. Saya sebenarnya berasal daripada negeri Kedah dan saya sebenarnya datang ke Sabah di postingan, dihantar untuk mengajar di negeri Sabah. Jadi ini pada tahun lebih kurang 85 saya berada di Sabah, di Papar sebagai seorang guru, dan kehidupan saya semasa di sana adalah selepas mengajar saya aktif dalam sukan. Saya suka main bola tampar. Tiap-tiap petang pukul 4 saya memang ada di gelanggang, dan selepas itu saya study lah kan. Itu kehidupan saya semasa di Papar. Jadi bagi seorang guru, sebenarnya ada berapa orang, ramai guru di sini kah? Ramai kan? Okey, biasanya sebab saya lulusan daripada maktab perguruan. Jadi bila maktab perguruan pada masa itu dia ada dua kategori. Saya tidak tahu sekarang macam mana lah. Dia kategori dia guru bukan siswaza, dan satu lagi guru siswaza. Okey, saya dikategorikan sebagai seorang guru bukan siswaza sebab saya belum melanjutkan pelajaran ke universiti, dan saya rasa tidak puas hatilah sebab sebagai seorang guru sebagai seorang guru bukan siswaza, sebenarnya kita lakukan pekerjaan lebih kurang sama dengan seorang guru siswaza. Kalau anda seorang guru, anda fahamlah apa yang anda buat adalah lebih kurang sama. Tetapi apa yang kita terima hujung bulan adalah berbeza. Sebab satu sijil. Betul? Jadi saya ingin satu perubahan. Dalam hati saya rasa walaupun kita buat kerja yang sama, tetapi kenapa apa yang kita dapat adalah tidak sama. Jadi saya pun melanjutkan pelajaran saya ke University Sains Malaysia. Selepas mengajar lebih kurang 4 tahun, saya pergi ke University Sains Malaysia supaya untuk mengejar sekeping sijil. Dan semasa saya di universiti, sebenarnya saya masih ingin mengekalkan kualiti saya sebagai seorang guru. Sebab saya sudah bekerja, jadi bila masuk ke universiti saya rasa saya tidak boleh ikut apa yang pelajar-pelajar yang fresh daripada sekolah itu tiap-tiap mungkin kalau hujung bulan mau makan Maggi Mee dan sebagainya untuk jimat. Saya tidak boleh. Oleh sebab itu, dan pada masa itu saya pun sudah kahwin. Isteri saya iaitu Josephine pun bersama-sama dengan saya, bermakna saya perlukan belanja bulanan. Dan masa itu sebab saya cuma ambil separuh gaji, lebih kurang separuh gaji pada masa itu, di antara kalau saya masih ingat lah, sebab banyak yang tidak baik saya sudah lupakan. Okey, lebih kurang 300 lebih. Bayangkan 300 lebih kalau mau hidup di universiti 2 orang macam mana? Jadi sebenarnya saya semasa di sana saya adalah kerja full time. Saya anggap saya kerja full time sebab dari hari Isnin hingga hari Jumaat saya akan pergi ke gerai ini. Kami ada satu gerai di USM, kami jual komputer, kami buat photostating dan kami buat typing. Lepas tu hari Sabtu dan hari Ahad saya akan buat kelas bimbingan. Saya punya kelas bimbingan pernah datang sampai satu kali ada lebih kurang 700 pelajar. Bermakna tiap-tiap hari saya kerja keras.
Dan selepas pada tahun 94 saya graduate, lepas tu saya balik ke Sabah. Dan selepas masa tahun keempat saya di universiti, disebabkan saya buat banyak kerja yang saya buat itu, masa saya grad, saya mampu membeli sebuah kereta tunai. Pada masa itu lebih kurang 42,000 kalau tidak silap saya. Itu dulu. Lepas tu, bila saya balik ke Sabah, ini pertemuan yang penting. Biasanya dalam kehidupan kita ada seseorang yang dapat membantu kita. Misalnya macam hari ini, kalau anda datang, siapa yang bawa anda datang menghargailah. Sebenarnya insan yang saya jumpa ini semasa di universiti saya sudah kenal, iaitu kita punya jutawan SAB MCCM Seng Kok Meng. Sudah saya kenal dia di semasa di universiti, tetapi pada masa itu dia lebih kepada sosialis, dia lebih kepada buat kerja amal. Dia tidak suka bisnes. Sebab masa itu saya pernah ajak dia jadi saya punya business partner di universiti, tapi dia tidak mau. Dia bilang dia lebih suka pergi ke Buddhist Society untuk buat kerja amal. Jadi bila saya posting balik, dia pun dihantar ke Sabah. Dan saya bertemu dia di Kota Kinabalu. Dan masa itu dia masih apa pun tidak tahulah. Seorang yang apa pun tidak tahu. Lepas 1 tahun dia datang, dia memperkenalkan saya Elkan. Okey, masa itu saya langsung tidak mau tengok apa itu Elkan, sebab saya tidak percayakan yang dia boleh buat bisnes. Sebab masa itu saya adalah kerja yang lain, saya ada buat insurans lah, saya ada buat direct selling yang lain lah. Lepas tu saya ada buat tuition lagi. Okey, tetapi bila jumpa dengan dia, nampak perubahan dia. Nah, ini perubahan dia. Perubahan dia dari dulu, lepas tu dia join Elkan, dia ada perubahan. Kita nampak. Baru saya serius dalam perniagaan Elkan. Mula saya banyak buat home party, saya banyak buat fieldworks, dan ini yang saya buat fieldworks, dan melalui sistem pendidikan. Sebenarnya ramai orang ingat buat bisnes Elkan anda mesti mau pandai. Betul? Anda nampak ramai orang macam pandai cakap, tetapi saya sebenarnya saya bagi tahu sebelum ini saya memang seorang yang serba tidak tahu tentang bisnes MLM. Saya langsung tidak tahu bagaimana menjalankan bisnes ini, tetapi melalui perubahan kita punya MCCM Seng Kok Meng, saya nampak kenapa orang yang dulu tidak minat dalam bisnes hari ini boleh berjaya di syarikat Elkan. Dengan itu, melalui sistem pendidikan, saya pun mula belajar. Saya mula meningkatkan diri saya. Satu peningkatan dalam hidup saya yang saya rasa memang tidak pernah akan terjadi kalau saya masih seorang guru. Sebab saya mengajar lebih kurang 15 tahun. Saya tidak pernah berdiri di depan buat ucapan macam ini. Tidak pernah. Tetapi dalam Elkan hari ini saya berani berdepan di begitu ramai orang untuk membuat perkongsian. Jadi ini sedikit sebanyak saya menjadi penceramah dalam LPB, dan saya juga menjadi penceramah dalam PST, dan saya juga dijemput pergi ke Jakarta. Itu masa tahun 1999. Mula-mula Elkan masuk ke Indonesia. Saya dijemput pergi sana untuk memberi ceramah. Saya pergi ke Jakarta, saya pergi ke Medan. Dan sekarang ramai pemimpin-pemimpin sudah mula pergi ke sana. Dan lepas itu saya juga pada tahun 2004 dijemput untuk menjadi penceramah untuk salah seorang pekongsi di Elkan's Winners Night. Berdiri di depan lebih daripada 5,000 orang. Itu satu penghargaan yang kalau kita masih bekerja sebagai seorang pekerja. Saya memang tidak pernah dalam mimpi saya boleh dapat layanan yang begitu. Ini kami buat perkongsian. Lepas tu melalui bisnes Elkan lah. Tadi kita sudah tengok dari pertama, tajuk yang pertama, apakah itu bisnes MLM. Lepas tu kenapa pilih Elkan. Daripada itulah bisnes Elkan, gaya hidup saya mula berubah.
Okey. Saya memang tidak pernah terfikir saya akan pergi melancong. Ini mula-mula pelancongan saya di mana ni ya? Di Langkawi. Kali pertama, saya dulu paling-paling saya pergi ke Kundasang. Kan? Saya yang paling jauh pun sampai Johor. Lepas tu tidak sebenarnya walaupun saya daripada Semenanjung kan, kalau bukan Elkan saya tidak akan sampai ke Langkawi. Terus terang, betul, saya tidak akan pergi. Tetapi disebabkan oleh Elkan memberi pelancongan percuma. Lepas tu saya pergi ke Hong Kong. Ini juga adalah percuma. Satu pelancongan yang VVIP percuma, yang saya tidak pernah terfikir. Pergi ke Hong Kong dengan CCM, MCCM, Siwaseci dan Encong. Lepas tu kami layak CCM pergi ke Bangkok. Lepas tu ini Bangkok. Lepas tu ini pergi ke mana? Itali. Isteri saya Josephine. Memang dia suka melancong. Dia memang suka. Tapi kalau saya sebagai seorang kaki tangan kerajaan, dulu sebelum kahwin memanglah 1001 janji. Nanti kau suka melancong kan? Lepas kita kahwin, saya akan bawa kau melancong seluruh dunia. Benar kan? Tapi selepas sudah kahwin, mana ada? Hari-hari di Pulau Pinang sana. Sebab kami belajar di Pulau Pinang. Hari-hari sana saja. Dia pun, kau bilang mau pergi. Saya luar negeri lah, pergilah. Pergi seberang. Seberang pun overseas. Pergi ke Butterworth. Balik Kedah. Macam tu saja. Tetapi mujurlah ada Elkan, satu perubahan yang cukup luar biasa sehingga saya tidak pernah terfikir. Dia pergi ke Venice dengan MCCM Mary Chi dengan MCCM Yvonne Leong. Lepas tu kami pergi ke Beijing, pergi ke Shanghai, Guangzhou apakah saya pun tidak tahu. Kadang-kadang saya sebenarnya saya tidak begitu minat mau pergi melancong. Tapi disebabkan ada percuma kalau percuma siapa tidak mau kan? Pergi sajalah kan. Ini baru-baru ini kami baru balik daripada Jeju. CCM invitation kami pergi ke Jeju dan ini yang terpenting dalam kehidupan kita. Keluarga yang tercinta. Ini ibu saya. Sudah tiada. Apa yang saya ingin bagi tahu, semasa orang yang tersayang masih ada. Biarlah bagi yang terbaik. Saya rasa dengan adanya Elkan, saya masih sempat. Apa yang kedua-dua ibu bapa saya minta, yang minta saya tidak pernah merealisasikan. Saya boleh sebenarnya kedua-dua ibu bapa tinggal bersama dengan saya sejak saya masuk universiti. Tapi saya beritahu mereka, walaupun anda tinggal dengan saya, jangan anggap anda datang untuk menjaga cucu. Saya memang tidak mau ibu bapa saya datang semata-mata untuk menjaga cucu. Saya bilang kalau kau datanglah. Apa yang saya mampu bagi, saya bagi. Kan? Jadi selepas saya join Elkan, tiap cuti saya boleh memberi mereka tiket kapal terbang untuk balik ke Semenanjung, pergi mana-mana saja. Tiap cuti. Sebab saya tidak mau. Ini satu kepuasan saya. Saya rasa kita rata-rata memang ada ibu bapa. Jadi sebagai seorang anak kepada ibu bapa atau sebagai seorang ibu bapa kepada anak, kita mau yang terbaik.
Jadi kalau kita mau yang terbaik, kita carilah bisnes yang terbaik. Di Elkan lah segala-galanya boleh direalisasi. Ini mereka pergi ke Korea. Nah, nampak begitu gembira pergi ke Korea, main dengan kangaroo. Lepas tu dia pergi ke Australia tadi, bukan Korea. Kalau tengok saya kangaroo di mana pun saya tidak tahu. Ini Korea, ini Korea. Ini mertua kepada, ini saya punya mertua. Mertua saya, Emak Josephine lah. Emak Josephine. Jadi mulai dari sekarang, semua pelancongan dia ada peluang untuk pergi sudah. Jadi sekarang sampai saat inilah, dia baru pergi mula. Saya pernah bawa dia pergi ke Singapura. Sebab saya punya mertua, bapa mertua saya memang orang Singapura. Jadi dia memang sudah lama tidak balik ke Singapura, tetapi melalui Elkan. Saya kata kenapa melalui Elkan? Kalau saya sebagai seorang kaki tangan kerajaan, saya pun tidak mampu mau bawa dia pergi. Tetapi selepas saya join Elkan, sudah ada kemajuan. Saya boleh bawa satu keluarga saya bersama dengan mertua saya balik jumpa dengan nenek mertua kah? Dia biar mama lah. Ini mertua saya pergi ke Disneyland. Ini juga di tabung pelancongan daripada Elkan, pergi ke Disneyland, pergi ke Shenzhen, kita tengok bergayaan. Ini anak saya. Saya tadi sudah kata, sebagai seorang ibu bapa, dulu emak saya pernah bagi tahu saya. Dia bilang dulu dia memang susah, tapi dia tidak mau anak mereka melalui apa yang dia melalui. Saya ingat sampai sekarang. Dulu saya tidak mampu membawa isteri saya pergi ke mana-mana. Tetapi hari ini, bila sudah sampai saat ini, saya juga tidak mau anak saya melalui dulu apa yang kami melalui. Saya mau anak saya mulai dari sekarang pun mula boleh menikmati hidup. Saya bawa dia pergi ke, ini di mana? Hong Kong, Disneyland. Saya pergi Disneyland, dia pun pergi Disneyland. Ini Disneyland, ini di Shenzhen. Dia mertua pun sudah pergi Shenzhen, dia punya cucu pun sudah sampai Shenzhen. Lepas tu ini pergi ke Shanghai. Kami dulu pergi Shanghai, biasanya saya ikut trip Elkan. Elkan sudah pergi sana, lepas tu saya tengok-tengok, saya balik, saya bawa dia pergi. Kalau saya masih sebagai seorang kaki tangan kerajaan, saya rasa mau tunggu pension. Bila pension pun tidak tahu saya sanggup atau tidak. Betul? Ini di mana? Saya punya 3 orang anak dengan isteri saya. Keluarga tercinta. Baru-baru ini kami ada, sebelum kita ada kempen pergi Korea, mau sorak. Bila sudah tiap mau sorak. Masa itu saya pun teringin, mau sorak. Lepas tu terdengar, CCM invitation tidak sama dengan kita punya trip. Kita akan pergi ke Jeju. Jadi saya pun bawa dia pergi mau sorak. Ini mau sorak. Kalau sudah pergi ke Korea trip, tahu semasa kamu pergi sana belum ada salji. Betul? Semasa kami pergi ada salji. Lepas tu saya bawa dia pergi skiing. Ini satu trip saya belanja lebih kurang 30,000. Satu trip saja. Bayangkan kalau sebagai seorang kaki tangan, walaupun kita mampu, tapi sini sakit. Betul atau tidak? Kalau mau bawa duit sendiri pergi, sakit atau tidak? Sakit kan? Tetapi di Elkan kamu tidak akan terasa semua kesakitan itu. Kamu akan rasa begitu gembira. Pernah tengok wayang Winter Sonata? Tempat inilah dia ambil gambar. Sebab kami pergi sana, itu tour guide bilang, tempat ini dia ambil Winter Sonata. Jadi kami pun satu keluarga pergi sana lah, Winter Sonata pula.
Okey, ini kereta saya. Semasa saya di universiti. Ini. Bini saya selalu bilang ini Mr. Bean punya kereta. Lepas tu, selepas tahun yang keempat, disebabkan saya bekerja keras di sana, saya mampu beli kereta ini. Lepas tu, selepas menyertai Elkan, ini tabung kereta saya yang pertama. Ramai orang mungkin tidak pernah nampak kereta ini. Kalau orang yang dulu-dulu, lama-lama sikit lah, buat baru mula pernah nampak. Kereta ini sebenarnya saya pakai 3 bulan saja. Saya pakai 3 bulan, lepas tu telah dipinjam oleh orang lain, sampai sekarang tidak kasih balik. Lepas tu saya pun tukar kepada saya punya C200. Selepas C200, kita nampak ada kita punya MCCM Bumi Putra yang pertama keluar Ninja King tidak tahan pula. Terus pergi keluar Ninja King. Sebelum saya sharing tadi, saya ada bercerita dengan CCM Elvis. Dia pun bilang, kalau hari ini kita bukan berada di Elkan, walaupun kita mampu beli kereta yang beratus ribu, kita tidak mungkin beli. Betul atau tidak? Anda cuma tanya diri sendiri. Kalau hari ini Anda sebagai seorang businessman, kalau Anda disuruh beli sebuah kereta lebih kurang ratusan ribu, 200-300, saya rasa Anda mau fikir banyak kali. Anda mau fikir, sebab mungkin kereta itu tidak diguna. Tetapi di dalam Elkan, inilah hasil yang kami dapat. Kami beranikan diri. Jayakan Anda, jayakan bangsa. Satu bisnes yang cukup luar biasa. Kalau hari ini Anda sebagai seorang bisnesman, tanya diri Anda sendiri, bolehkah bisnes Anda membantu keluarga yang tersayang Anda untuk berjaya? Bolehkah bisnes Anda membantu kawan-kawan Anda untuk berjaya? Bolehkah bisnes Anda membantu Anda punya bangsa untuk berjaya? Tetapi di syarikat Elkan, kita semua ini boleh dilakukan. Lihat, ini kakak saya. Kakak saya yang tua kah? Ini yang tua, ini yang muda. Disebabkan kakak saya melibatkan bisnes ini, kedua-dua kakak saya juga aktif dalam bisnes ini, dan kedua-dua mereka sekarang sudah jadi crown manager. Dan ini anak perempuan mereka baru lebih kurang umur 20, pun melalui pelancongan Elkan dapat pergi ke Korea baru-baru ini. Ini kawan baik saya semasa saya mengajar di Papar. Seorang cikgu yang cukup rajin. Dia daripada Kelantan. Bila dia mau balik, dia bilang dalam tahun itu dia mesti mau bawa balik sekurang-kurangnya 30,000. Semasa itu tahun lebih kurang 84 kah? Bukan, 89, lebih kurang macam tu. Masa dia mau balik, dia bilang sebab dia memang rajin buat tuition. Dia boleh habis sekolah di Papar, lepas tu dia turun ke KK. Dia tinggal di KK, dia mula dengan jam 2. Dia buat tuition sampai jam 11. Tidak berhenti. Dari jam 2 sampai jam 11. Lepas 1 tahun, betul dia dapat bawa balik 30,000. Tetapi bila saya join Elkan, saya nampak peluang ini, saya pergi buat sharing dengan dia. Mula-mula dia pun tidak mau terima. Dia bilang MLN tidak sesuai dengan saya. Lebih-lebih lagi masa itu di pantai timur. Di pantai timur di Semenanjung Malaysia. Di sana Kelantan, stokis dia serba ada. Kau masuk stokis, kamu beli produk apa pun ada. Company lain semua ada. Dia bilang bisnes macam ini mana boleh buat. Tapi saya kasih tahu dia, kalau hari ini kau betul-betul mau buat, bertekad, Anda mesti boleh lakukan bisnes ni. Lepas tu saya pergi, dia nampak perubahan saya. Bila dia nampak perubahan saya, dia pun mula buat bisnes ini. Dan bila dia sudah start, dia pun layak dengan tabung kereta dia. Answer dengan Nissan Sentra, dan hari ini dia juga menjadi seorang CCM yang pertama di Pantai Timur dengan pendapatan lebih kurang 30,000 satu bulan. Dulu 1 tahun 30,000 itu mau buat pukul 2 sampai 11. Hari ini dia part time saja. Dia bilang saya part time saja. Saya pun boleh buat 30,000 satu bulan.
Mana ada satu bisnes yang boleh datangkan hasil yang begitu lumayan. Ini rangkaian dia. Okey, ini kenal kan? Kita punya MCCM, Sylvester Chi. Nampak perubahan dia dari dulu sampai sekarang kan? Disebabkan bisnes ini. Hari ini anda kalau jumpa dia langsung, anda tidak akan tahu dulu macam mana dia punya gaya. Seorang yang begitu periang sekarang. Lepas tu ni gambar ni saya memang suka untuk berubah sikap. Nampak kiri kanan. Perhatikan kiri kanan saja. Perhatikan kiri kanan 11 tahun 11 tahun yang lalu. Itu sebab kita kata hari ini anda kalau tidak berjaya di syarikat Elkon, bukan sebab anda tidak boleh. Mungkin anda terlalu awal putus asa. Tetapi kalau anda tidak putus asa, tadi kiri kanan sebelum Elkon seorang jurutera hanya mampu membawa proton saga. Tetapi selepas di Elkon, inilah Prado dengan dia punya Mercedes tetapi dia pun mengalami nasib yang samalah kita bapa dengan datuk dengan cucu nasib yang sama. Kereta pun tidak tahu siapa pergi pinjam sampai sekarang tidak. Tapi itulah kehebatan syarikat Elkon. Walaupun kereta telah dipinjam sampai tidak dikembalikan, kita tidak apa, biar pergi ambil, kita akan buat. Kita ambil satu saja, senang. Apa susah-susah? Ambillah satu. Sebab Elkon sedia. Lepas itu disebabkan ketahanan dia, bertahan dari tahun 98 bertahan, pendek-pendek, tegak-tegak. Dia yang cakap, bukan saya cakap. Dia cakap. Tahun 98 bertahan sampai hari ini. Kita punya Andrew Nicholas. Hari ini, kalau anda bilang buat 3 bulan, 6 bulan putus asa, ini tahun 98 sampai hari ini berbaloi atau tidak? Cuba tanya diri sendiri. Berbaloi Tidak cukup dengan itu. Jutawan Elkon Bumiputra yang pertama, MCCM Andrew Nicholas. Sekarang ada perubahan pula. Sekarang, inilah. Inilah kehebatan. Kita bukan cakap saja. Kalau cakap saja tidak aci. Kalau anda tidak percaya, nanti keluar di sana. Ada kereta dia di sana. Ambil gambar. Lepas tu ini kita punya CCM, bakal MCCM juga. Kita punya Felix Wong dengan Evelyn Tiong. Dulu bekas remiser, tetapi selepas menyertai Elkon, segala impian juga sudah tercapai. Ada kereta, ada rumah impian. Dan ini juga remiser CCM Nick dengan dia punya dua orang ini memang luar biasa ni. Kita punya Ratu, tengok perubahan dia Ratu. Dulu ini kenal, sekarang ini kenal. Siapa ini? Ratu. Dengan kita punya DCM Lampau Chu. Satu perubahan yang begitu ketara. Dia kan kita bukan cakap saja wang, kita bukan cakap saja kekayaan, tetapi kita cakap lebih kepada satu kecantikan, satu peningkatan diri yang di luar memang duit pun tidak dapat mampu beli. Okey, ini kita punya CCM Elvis dan Angeline. Dulu memang tidak begitu yakin, tetapi selepas di Elkon, dia bilang kalau bukan di Elkon, saya pun tidak berani mau beli ini Ninja King. Tidak berani. Tetapi di Elkon segala-galanya boleh tercapai dengan pendapatan 5 angka. Okey. Ini lagi seorang regional manager syarikat insurans, orang insurans. Okey. Ini memang orang yang luar biasa. Saya dulu buat insurans sampai buat kena terminate. Saya buat sampai terminate tau. Ini top sales.
top sales. Tapi sekarang nampak CCM Charles dan kita punya Maria, satu perubahan. Semua ini anda boleh nampak di sini, bukan saya ambil paste copy and paste, disebabkan oleh Elkan, mereka mendapat dia punya rumah impian dan mereka punya tabung kereta, mereka dapat mereka punya tabung melancong, dan inilah kita kata impian jadi kenyataan. Mau? Ini lagi. Ini si mendak ni. Kenapa? CCM list. CCM list. Kita tengok sebelum tu dia. Tetapi selepas melakukan bisnes Elkan, kita boleh nampak dengan diri sendiri, mata anda sendiri. Kalau tidak percaya, nanti di belakang pergi tengok. Pergi tengoklah, adakah dia ada tampal apa-apa? Tidak ada. Semua original. Lepas tu ini peningkatan dia. Seorang gadis mampu memiliki sebuah kereta yang lebih daripada 150,000 dengan apartmen lagi. Saya tidak tahu anda masih percaya atau tidak. Masih percaya atau tidak? Ini dulu satu sekolah dengan saya, Johnny. Dulu ini isteri dia, dua-dua memang cikgu. Tetapi selepas jual Elkan, perubahan dia nampak. Dan hari ini mereka pun sudah menjadi CCM. Satu perubahan yang begitu nampak keriangan dia. Nampak atau tidak? Ini pasangan sensasi lah ni. Pasangan sensasi James dan Jacqueline, businessman, businesswoman, ex stewardess. Nampak perubahan mereka. Boleh nampak atau tidak? Kita kata di sini, anda kalau mau berubah, segala-galanya boleh jadi dengan tabung kereta. Semua kereta yang saya tunjuk pergi ke luar, di luar, memang ada, cuma dia punya number plate bukan Elkan lah. Number plate bukan Elkan. Pergi tengok di luar, nanti ambil gambar Boro Power. Lepas tu ini engineer juga. DCM Dominic dan Jacqueline. Seorang engineer, bolehkah saya dapat pulangan saya? Tapi hari ini melalui Elkan, boleh ada kereta, boleh pergi ke melancong. Semua ini adalah diberi oleh Elkan. Ini DCM David Ong dan Lilita. Saya suka dia pernah hantar satu message. Dia bilang 10 tahun, kalau tidak silap saya lah, 10 tahun dia di blacklisted oleh bank, tidak boleh buat pinjaman. 10 tahun sejak dia buat bisnes, 10 tahun di blacklisted, tidak boleh buat pinjaman. Tetapi di Elkan, dengan bangganya dia tanda tangan sales and purchase agreement dengan sebuah rumah yang nilai dia lebih daripada 450,000. Sekarang 500,000 sudah. Dia bila ada orang mau beli dengan dia sekarang 520,000. Dia tidak mau jual. Tidak mau jual, dia bilang. Okey? Ini Cikgu Wan. Cikgu Wan dari Sarawak. Mana pergi sudah ni? Cikgu Wan pergi mengajar di Sarawak. Jangan buat alasan upline tiada. Bisnes ini bisnes kita sendiri. Hari ini anda mau atau tidak sikap di sini. Kalau hari ini anda rasa anda boleh buat, di mana-mana saja anda akan lakukan bisnes ini. Tidak ada alasan. Tengok. Hari ini pun boleh menjadi seorang DCM. Satu tepukan. Ini baru-baru ini kami pergi ke NLC. Ini Ibrahim dengan DCM Ibrahim dengan DCM Dominic. Tengok kami di NLC begitu bergaya sekali. Inilah kehidupan kita di Elkan. Ini DCM Morris.
pendiam, seorang pendiam dulu pacak tiang. Tahu dia punya cerita. Tetapi mengikut jejak langkah abang dia, MCCM Andrew Nicholas, hari ini pun buat bisnes ni secara full time dan boleh membawa kereta yang mewah. Ini Kifli. Ini saya suka dia macam. Dulu mula-mula bila saya nampak dia memang macam gangster. Kalau tidak silap, dia ini memang cepat panas. Duduk di kedai kopi, kalau order minuman tidak datang, terus itu piring boleh melayang ni. Dulu. Tetapi selepas mengikuti syarikat Elkan, hari ini jadi pakar kuasa. Kalau kau mau kuasa, kau cari dia punya lembut. Saya kasih tahu kau 2 jam tidak habis kuasa. Satu perubahan, bukan wang ringgit yang boleh beli. Ini CCM Cikgu Day yang di Kelantan, dia punya downline. DCM Cikgu Johari, seorang cikgu buat part time, ini rangkaian dia, pun mampu membeli sebuah kereta Altis. Cikgu part time, ingat part time. Ini DCM Ibrahim Tua. Tadi saya sempat tanya, kau kerja di mana? Dia bilang kerja di perpustakaan. Apa jawatan dia? Kau jangan bilang jawatan lah. Saya cop buku saja tu. Jawatan itu tidak penting. Tapi yang penting saya buat di Elkan. Hari ini daripada tabung dengan Virgo dia. Nah, kerja di library, saya rasa gaji dia pun tidak sampai 2,000 lah. Tidak sampai 2. Tapi tadi saya tanya dia, ini kereta 1 bulan berapa kau mau bayar? Dia bilang tidak banyak, 2,000 lebih saja. 2,000 lebih saja. Kalau orang tidak kenal pemimpin Elkan, saya kasih tahu dia, mungkin anda ingat kami ini temberang. Tapi saya boleh terus terang, kita bukan temberang. Kita memang cakap betul-betulnya. Ini. Tadi pun saya dah temu janji dia di belakang. Kita punya Action 100,000 ni. Zulkifli Ato. Dia bilang dia kerja di sana. Kalau kerja di MBKK, kalau dia masih kerja di sana, kalau dia hanya bergantung kepada gaji di sana, dia bilang dia tidak mungkin berani. Tetapi dengan adanya Elkan, hari ini inilah kereta yang dia pakai. Bos dia nampak pun pingsan. Ini yang memang tadi jumpa dia di belakang. DCN Syahrizan, seorang pemimpin yang sekarang sedang maju, naik ke depan. Memang luar biasa. Ini cikgu di Tawau, DCM Lampau Chu. Selepas buat full time dia akan mampu beli dengan kereta C200 Mercedes. Ini saya mau cerita ni. Ini kita punya Emirate Felix Sunggak, umur 71 tahun, ada di belakang tu. Mana? Boleh tolong bangun? Boleh tolong berdiri sekejap? Cuba anda perhatikan, adakah umur dia 71? Kalau saya tidak bagi tahu. Cuba tanya diri sendiri. Dia dengan saya pangkat, saya mau panggil dia nenek tu. Ya, saya mau panggil dia nenek sebab saya punya isteri panggil dia nenek. Tapi disebabkan saya nampak rupa dia, kalau saya panggil nenek terlalu jauh lah. Jadi setiap kali saya jumpa dia, saya panggil uncle. Sebab terlalu muda. Tidak nampak disebabkan produk MRT. Dia sudah pencet dulu sebagai pegawai kerajaan. Sekarang melalui Elkan, tiap-tiap bulan sekurang-kurangnya 4 angka dalam poket. Dia bilang mana mau cari yo. Ini dia punya rangkaian ni. Seorang cikgu juga, cikgu juga. Mana Muazzah? Muazzah di belakang. Ini pun stamina bagus. Dia punya rangkaian kebanyakan di Keningau. Stamina cukup bagus. Sekarang tambah lagi dengan 3, 2, 1. Dia bilang meletuplah kali ini. Okey, jadi semua peluang ini kalau tidak disebabkan sepasang suami isteri.
Mr. and Mrs. Seng Kok Meng, kami memang tidak mampu berada di sini. Kan? Jadi satu tepukan yang gemuruh kepada Mr. and Mrs. Seng Kok Meng. Dan juga kepada kita punya senior upline, Mr. and Mrs. Francis Chia, tepukan yang gemuruh. Dan kepada kita punya Vice President, Mr. S. Ho Sali, tepukan yang gemuruh. Thank you. Dan juga kepada isteri yang tersayang. Kalau bukan dia di samping saya, selama ini memberi sokongan kepada saya pun tidak mungkin berada di sini. Jadi satu tepukan yang gemuruh kepada isteri tercinta, Josephine Wilbur Woon. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan, pada masa yang tepat, buat satu pilihan yang tepat. Dulu saya anti MLM, saya anti insurans, segala-galanya saya anti. Sebab saya bilang saya tidak ada kemampuan, saya tidak pandai bercerita, saya tidak banyak kawan, saya tidak pandai buat sharing. Tetapi semua itu hanyalah alasan. Kalau anda tidak ada semua itu, Elkanlah pilihan anda. Jadi pada masa yang tepat, buat satu pilihan yang tepat. Itu yang saya selalu katakan. Masa inilah semasa Elkan menuju ke target 55 juta. Semasa Elkan sedang menuju ke arah antarabangsa. Saat inilah saat yang paling tepat untuk kita buat pilihan. Dan satu pilihan, satu perubahan. Kalau dulu saya tidak buat satu pilihan, saya tidak ambil kesempatan untuk mengikut syarikat Elkan, saya tidak bertekad untuk bertahan sampai hari ini segala-gala yang saya menikmati itu akan jadi kosong. Jadi satu pilihan itu sangat-sangat penting untuk menjadikan satu perubahan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, adakah anda sudah buat satu perubahan? Satu pilihan? 10 orang. Adakah anda sudah bersedia untuk berubah? Luar biasa. Satu tepukan. Jadi percayalah kepada diri anda. Hari ini kalau anda tidak percaya kepada diri anda, siapa lagi mau percaya kepada anda? Berilah diri anda satu peluang. Peluang bukan diberi oleh orang lain, peluang diberi oleh diri sendiri. Biarlah Elkan merealisasikan impian anda. Dan saya jumpa anda semua di puncak kejayaan Elkan. Sekian, terima kasih.